So, selamat pagi semua. Hari ni kita nak balik kampung ke Kuala Terengganu. So, sekarang ni minyak ada 1 bar. Nak pi isi minyak dulu. So ni 1 bar, nanti korang boleh tengok lah dari 1 bar nak penuh berapa. Penuh. Try bubur. Okey, terima kasih. So, macam yang korang nampak, nak full bar RM18 je kalau share. So, sekarang ni aku nak berhenti makan jap. Nanti aku update balik. Alright, so kita baru saja lepas sarapan. So sebenarnya aku balik kampung ni sebab majlis sambut menantu belah aku. Aku baru kahwin hari tu. So tu depan tu kereta pak dengan mak mertua aku. So follow je lah dulu. Nanti sampai jeli dah start kenal jalan semua, aku solo ride eh. So kita ride santai-santai. Tak boleh bawa laju ya guys. So nanti kita update balik lah bila dah start solo ride tu. Ciao. Alright guys, so family mertua aku ada urusan bank jap. Jadi aku boleh start solo ride dah lah. So aku akan solo ride dululah. Dan sekarang ni aku pakai smartwatch ni untuk map sebab aku tak ada phone holder. Jadi kita try dululah, aku pun tak pasti okay ke tak. 26 km straight. Gila-gila spot plus. Oh, ada geng. Silap. Mana-mana rancak, berdosa. So, aku masih dalam percubaan untuk muscle memory quick shifter. Sebab kok mana pun biasa kita kalau nak songkit pun kita akan lepas dulu minyak baru masuk. So kita dekat daerah C. Kita ambil more comfort lah, layan dulu. Tak tahu jalan ni. Dah tak berubah. Dah risau. Jalan tak tahu. Main redah lah. Kenapa dia air? Aku masuk air. Comfort lah. So sekarang lupa tadi isi minyak 5 bar. Kita tengok balik nanti berapa kilometer dan berapa bar minyak habis. Habis jalan mana satu ni geng? Oh lenggong lah kot. Ayah.
sebelah jalan rasanya nih. Oh iya, bukan nih, bukan bukan. Satu lagi. Lawak lah, tak tahu jalan. Sana di mana? Kuala Gede kok. Ini jelah kok satu-satunya. Pengkalan Hulu, Gerik, Baling. Hak ni dah kot. Nak kena check map ni. Aduh. Ingat function lah ada jam ni. Ayah. Check phone jap. Dah tepi jalan. Elok sangat. Eh. Memang jalan satu lagi. Aduh, lawak-lawak. Sekejap lagi kita check balik. Payahlah. Kata nak highway tadi. Nak naik highway pun tak tahu mana. Cantik. Lengai. Tiba. So kita nak betul tak lorong ni. Okay, betul. Destinasi kita ialah UMK Jeli ya. So betul. So ni mode comfort je guys. Nak buat slow-slow tu pun boleh lah. Layan-layan. Kita tukar ke mode sport lah. Laju guys. Kita nak ke jadilah. Okay, so betul lah. Betul-betul. Tepi ke Baling bukan ke Kulim. Okay, so betul lah jalan ni guys. Jauh benar sebenarnya tu pintu. Oh, jalan ni. Baling 178 km. Okay. 178 km mengikut jalan ini, tak ada kiri kanan. Ikut je jalan ni 178 km. Sampai situ baru turn right. Kita corner kanan. Untuk paper guys. Quick shifter memang mantap. Aku dah slow-slow dapat tangkap lah cara pakai dia. Faham cara pakai dia tu, kita faham je. Cuma muscle memory kita tu tak biasa. Pelan-pelan lah. Pelan-pelan kayu orang kata. Lagi biasa. Bagi aku
memang padu.